Oke guys, nah hari panas, kepanasan, dan potong rumput nih guys, lampu semak, potong rumput dulu guys, oke. Duh, habis. Kena tu. Aduh guys. Oke guys, sambung lagi guys. Oke guys, sambung lagi, sambung, sambung. Potong lagi semak samun guys. Kita punya kebun guys, aduh semak samun dah lama tak pergi.
Oh, lihat lu, geng. Lihat lu, guys. Lihat. Kampung ni, Kampung Sarawak. Okey, guys. Sini dah kena potong dah. Tak semak ah. Okeylah. Sini semak lagi, guys. Ayuh. Rehat loh, guys. Panas, guys. Panas. Potong rumput jalanan. Pergi kebun, guys. Pergi kebun. Buah-buahan banyak ke kebun. Pokok-pokok buahan. Sayur-sayuran. Ini jiran kita, guys. Jiran kita pun dah semak samun ni, guys. Semak samun. Sarawak. Okey, guys. Pengsan, guys. Pengsan. Panas street. Okey, guys. Sambung lagi. Okay, guys. Banyak, guys. Sambung, guys. Sambung, guys. Potong lagi. Kasi potong sama dia. Whew.
sambung gitu, sambung gitu. Okay. Tuh, siap guys. Sampai kebun guys. Nah, siap. Belilah dah tu. Aduh. Terumbu kit. Ini terumbu kit. Ha. Terumbu kit guys. Ha, terumbu kit tu dia. Tu sampai sana. Tepi zing zing. Ha, dah siap. Okay guys. Okay. Guliau. Balik guys, balik kita. Panas terik guys. Panas banget. Nak pengsan guys, nak pengsan. Berdua lebih. 12, 15 guys. 12, 15. Mau pengsan guys. Panas terik guys. He climbs into a galaxy of his